Bina ceramah saya, rakan-rakan pegawai keselamatan, ladies and gentlemen, tukang batu dan tukang simen, mata-mata polismen. Sesedara, saya nak datang sini nak mulakan dengan menceritakan tentang perkembangan status. Setakat ni alhamdulillah, Pinang, Kerajaan Perpaduan insya-Allah akan menang tuan-tuan. Pulau Pinang. Selangor alhamdulillah. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Sanusi Muhammad Noor. Selangor Kerajaan Perpaduan akan menang dengan bergaya insya-Allah. Negeri Sembilan insya-Allah kita akan menang. Kerana setakat hari ini geng Pakatan Harapan yang nak mengundi geng-geng Barisan Nasional dah lebih 80%. Okey. Cuma kita sekarang ni tengah usaha. Yang geng UMNO BN nak undi Pakatan Harapan ni, kita kena kerja lebih cepat, lebih dahsyat lagi dalam tempoh 4-5 hari yang terakhir ni. Kalau ini boleh kita buat, insya-Allah Bumi, Kedah, Kelantan dan Terengganu juga kita boleh rampas balik tuan-tuan. Sebenarnya hari ini kita kena ucap banyak terima kasih kepada Sanusi. Kerana bantuan dia bukan hanya menyebabkan negeri Selangor yang dulu kita pun risau berpeluh ni, disebabkan mulut dia yang macam longkang ni tuan-tuan, ianya hari ini menyebabkan negeri Selangor, orang Melayu khususnya begitu marah dengan tindakan beliau yang mencemooh, menghina Baginda Tuanku Sultan Selangor. Hari ini saya nak beritahu tuan-tuan, Selangor, orang Melayu, sesedara, 70-80% akan bersama dengan Kerajaan Perpaduan. Peluang PAS nak menang di Selangor, sesedara, sangat tipis. Itu sebab dia boleh terus berangan. Hari ini saya nak beritahu dengan tuan-tuan, kalaupun di negeri Kedah ni, na'uzubillah min zalik, kalau katalah Kerajaan Perpaduan tak dapat nak tawan negeri Kedah ni, hari ini saya boleh umumkan menteri besar di negeri Kedah ni, kita akan ada menteri besar yang baru. Sebab apa? Sebab hari ini orang PAS pun dah tak bagi Sanusi pergi keluar ceramah ni tuan-tuan. Sehingga kan dia terpaksa duduk pergi ceramah dalam live saja dengan Papa Gomo. Malam ni pula dia berceramah santai dengan Ustaz Azhar Idrus. Dia nak pergi ceramah bantu kawan-kawan dekat negeri lain, orang PAS tak bagi. Maknanya dalam menteri kata lain, PAS pun takkan hantar nama dia sebagai menteri besar. Dan kalaupun PAS hantar nama dia, belum tentu Baginda Tuanku terima. Ini kena ingat tuan-tuan. Sebabnya, sebab dia tuan-tuan. Saya nak beritahu dengan saudara, dia nak puji Baginda, dia pergi ke negeri Selangor. Dia puji ke bawah Duli Tuanku Sultan Kedah di Selayang, Selangor. Puji tak salah. Dia kata Baginda Sultan aku ni, dia kata, datang daripada susu galo yang baik, tak terputus. Yang tu okey. Tapi dia sambung, tak macam sultan lain. Tuan-tuan faham tak maksud susu galo tak terputus ni? Kerabat diraja ni, susu galo ni penting tuan-tuan. Daripada datuk dia sultan, turun kepada anak. Anak turun kepada cucu. Cucu turun kepada cicit. Kalau kata tak ada zuriat tu, maknanya susu galo dia dah terputus. Daripada keturunan sultan, pindah pergi ke, mungkinlah Tengku Bendahara, Raja di Hilir, Raja di Hulu. Ini maksud dia. Bila Sanusi sambung ayat dia, dia cerita tentang Sultan Kedah tu okey. Tapi bila dia kata tak macam raja lain, maknanya tuan-tuan, dia hina bukan setakat Sultan Selangor. Dia hina semua sultan lain kecuali Sultan Kedah. Sebenarnya yang marah tuan-tuan, empat Baginda Tuanku. Empat Baginda Tuanku yang marah. Bukan Sultan Selangor.
Cuma Sultan Selangor marah lebih sikit. Dia muka lebih sikit. Sebab dia sambung lagi ayat dia. Apa dia sambung? Tak macam Sultan Hampal, antik menteri besar pun cokia tak cukup inci. Wah, hajar betul-betul. Saya rasa mulut saya ni dah habis longkang. Saya kalau belasah Mahathir ni, tuan-tuan, saya belasah, saya pulun betul-betul. Saya tanam dia lumat, betul tak? Ha. Masa dia hidup, sampailah nak tinggal saka ni, saya belasah dia. Ha. Saya tanam dia lumat. Saya ingat mulut saya dah habis longkang. Rupanya mulut dia lagi longkang, tuan-tuan, dengan tuanku pun. Ha. Dia hina begitu sekali. Saudara, yang keluarkan isu ni, saudara, dia. PM dah cakap, jangan main isu 3R, betul tak? Apa 3R ni? 3R ni jangan sentuh hal raja. Jangan sentuh hal ras, agama, bangsa. Jangan sentuh hal religion, agama. Tiga benda ni jangan sentuh. Tuan-tuan, selama hari ni orang PAS sentuh tak hal raja, hal agama dengan hal bangsa ni? Dia sentuh tak sentuh? Sentuh. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, saudara. Selama hari ini kita cakap jangan main isu agama. Kita tengok Ketua Pemuda Pasik, dia kata apa? Undi BN, undi PH masuk neraka. Undi PAS masuk syurga. Macam syurga tu bapak dia yang sediakan tiket. Betul tak tu? Tuan-tuan, PAS ni, kalau ada tiket ke syurga, tuan-tuan ingat tuan-tuan masuk ahli PAS, dia akan bagi free? No way, tuan-tuan. Dia jual tiket tu. Macam mana dia jual? Refonusi, macam tu lah dia jual tiket tu, tuan-tuan. Tiket ke syurga tu, kalau boleh dia jual, dia jual. Dia tak ada mana nak bagi tuan-tuan free. Saudara, macam-macam da'iyah mereka ni, masuk PAS, sama dengan masuk Islam. Keluar PAS, keluar Islam. Kita selalu dengar benda ni, betul tak betul? Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, Ustaz Kamal ni hari-hari duk cerita. Kan? Masuk PAS ialah masuk parti politik, tuan-tuan. Masuk PAS bukan masuk Islam. Jadi kalau dulu, contohnya lah, ada setengah-setengah orang pencen ni. Dulu zaman duduk dalam kaki tangan kerajaan, banyak ambil under table agaknya. Bila dah pencen, dah menyesal, baru nak bertaubat. Dia ingat taubat, cara mudah masuk PAS. Selesai taubat dia. Tak betul caranya, tuan-tuan. Sama juga ada artis-artis. Dulu zaman muda, bergelumang dengan maksiat. Betul tak? Bila dah ujung-ujung usia ni, tiba-tiba nak bertaubat, masuk PAS. Dia ingat boleh selesai masalah dia. Saudara, Islam itu ad-din. Ad-din ni, saudara, ialah cara hidup. Termasuklah Dr. Mahathir. Dia ingat 98 tahun dia punya angkara boleh selesai dengan dia masuk PAS. Dia kata apa? Orang nasihat saya kembali ketika semayang. So, cara dia kembali ketika semayang, pakai jaket hijau, jadi lebay PAS, tuan-tuan. Tak betul, tuan-tuan. Masuk PAS ialah masuk parti politik, bukan masuk Islam. Ini kena betulkan. Kedua, tuan-tuan, selama hari ini saudara dia cerita, kalau kita bersama dengan Pakatan Harapan ini, nasib orang Melayu akan melingkup. Saya nak tanya dengan tuan-tuan, parti mana yang letak agama Islam ni sebagai agama persekutuan? Parti mana, tuan-tuan? PAS ke UMNO? UMNO. Siapa yang letak dalam Perlembagaan Persekutuan hak istimewa orang Melayu? UMNO. Siapa yang letak kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan? UMNO. Siapa yang letak kedudukan raja-raja Melayu begitu istimewa dalam perlembagaan kita? UMNO, tuan-tuan. Bila kita nak kerjasama dengan Pakatan Harapan pun, macam Ustaz Kamal cakap tadi, kita letakkan 10 syarat. Syarat yang pertama, ni Dr. Ashraf selalu cerita kan, kita tanya DAP tentang 4 perkara ni. Apa pendirian DAP tentang kedudukan Islam
kedudukan raja-raja Melayu, bahasa Melayu dan hak istimewa orang Melayu. Jawapan DAP, apa yang terkandung di dalam perlembagaan itu kami hormati dan kami junjung. Ini DAP tuan-tuan. Barulah kita sign perjanjian. Maknanya apa? Selagi DAP dan kawan-kawan 19 parti politik dalam kerajaan perpaduan ini dengar dan ikut patuh perjanjian ini, UMNO akan tetap bersama dengan mereka. Tetapi kalau ada di antara mereka kata, kita tak nak lagi ada hak istimewa Melayu, kita nak sama rata. Atau kita tak nak Islam agama persekutuan, kita nak semua agama bebas. Ataupun ada orang kata, kita tak nak sistem raja berperlembagaan, kita nak tukar pergi republik. Saya berani janji dengan tuan-tuan, kita akan pastikan parti itu, kalau itu pendirian dia, kita akan suruh dia tinggalkan kerajaan perpaduan. Kalau dia tak nak tinggalkan, percayalah tuan-tuan, UMNO yang akan tinggalkan kerajaan ini, saudara. Ini pasti. Saudara, yang cakap ni Lokman Adam. Bila Lokman Adam cakap, masih untuk. Ya. Bila Lokman Adam cakap, saudara, kita akan buat. Saya ambil contoh, saudara, dulu bila parti saya nak kerjasama dengan Mahathir, saya bantah ke tak bantah, tuan-tuan? Saya bantah. Akhirnya apa jadi dengan saya? Terpelanting. Kena pecat daripada Ahli UMNO. Kena pecat Ahli UMNO, MKT pun hilang, tuan-tuan. Tetapi kesetiaan saya tetap pada parti saya. Dan terima kasih Presiden Parti kerana ambil saya semula sebagai Ahli UMNO. Kita bukan macam Anwar Musa. Tak dapat jadi calon, merajuk, lompat parti. Kan? Pergi ke sebelah PAS. Kita bukan macam Noh Umar. Tak dapat jadi calon, kecewa. Pergi belah sana. Kita bukan macam Syahidan Kasih. Jadi saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Selama hari ini, bila puak-puak PAS ini tuan-tuan, main isu agama Islam, main isu agama ini orang Melayu. Kalau dulu, kita lah yang teruk kena tuduh ni. Dia kata kita tidak bersama dengan UMNO kerana UMNO sebuah parti kebangsaan. Sebuah parti asabiyah. Ini Ustaz Kamal yang pakar ni. Dia kalau dia ceramah je tuan-tuan, baju dia basah habis. Hari ni tengok macam okey je, tak sempat nak basah. Ada penceramah lain datang, bau kering. Saudara, saya nak beritahu tuan-tuan, hari ni PAS dia nak tunjuk dia lebih asabiyah daripada kita. Ini beza ni tuan-tuan. Selama hari ni dia main 3R ni, dia sentuh agama, dia tunggang isu bangsa. Tak ada orang pun kena tangkap. Okey dah. Saya kadang-kadang sakit hati. Sebab apa saya sakit hati? Sebab masa saya lawan dia orang, teruk saya kena tuan-tuan. Zaman Mahathir hidup lagi. Pada ketika itu tuan-tuan, saya lawan dengan dia. Daripada tahun 1998 saya lawan. Saya masuk lokap ni 8 kali tuan-tuan. 8 kali. Saya masuk ISA 2 kali. Kali pertama 59 hari. Lepas Datuk Seri Anwar masuk, Datuk Zahid masuk, Dr. Zamri masuk. Datuk Zahid keluar, dia beritahu, Lokman, you are next. Betul-betul tuan-tuan, next kena. 59 hari. Masuk lock up tuan-tuan. Kali kedua saya kena ISA 2 tahun 2 bulan. Daripada 2001 sampai 2003. Lock up zaman Mahathir hidup lagi ni 8 kali. Masa Mahathir hidup lagi. Zaman dia 22 bulan. Itu zaman saka dia tuan-tuan. Zaman saka dia saya kena lagi 3 kali tuan-tuan. Saya nak beritahu tuan-tuan, saya kena pasal apa? Benda bodoh-bodoh ya. Tegur sikit Ismail Sabri contohnya, saudara. Hari ini saya diterima jadi Ahli UMNO balik. 2 hari lepas tu Ismail Sabri Perdana Menteri UMNO ni, dia dakwa saya di mahkamah. Kerajaan dia lah dakwa saya, bukan dia dakwa. Dia dakwa saya tuan-tuan, apa dia dakwa? Dia dakwa saya kerana saya merayu bagi pihak keluarga ACP Shariman. Tuan-tuan kenal ACP Shariman? Almarhum ni saudara ialah ketua special branch polis di Pahang. Dia ambil vaksin
Kali pertama okey, kali kedua dia ambil ni tuan-tuan, dia meninggal dunia. Jadi saya merayu bagi pihak kerajaan. Dalam saya punya kitab tuduhan tu, kamu pada sekian-sekian hari bulan telah merayu supaya keluarga SCP Shariman diberikan papasan seperti mana keluarga orang yang mati akibat mengambil vaksin. Walaupun, ada lagi dalam pertuduhan tu, walaupun kematian SCP Shariman disahkan oleh pihak hospital sebagai mati kerana serangan jantung. Saya tak menipu. Saya cerita betul. Saya merayu supaya diberikan papasan. Tuan-tuan, kalau kena saudara, saya nak beritahu, tiga tahun penjara maksimum. Ataupun RM100,000 atau kedua-dua sekali maksimum. Tuan-tuan. Macam tu sekali. Ini baru kena panggil dek polis. Kita mulut longkang juga, tapi taklah sampai hina baginda tuanku, betul tak? Bila dia hina baginda tuanku, saudara, yang keluarkan ayat menghina ni mulut dia. Yang murka baginda tuanku Sultan Selangor dan empat sultan lain. Yang buat laporan polis bukan pemuda UMNO, bukan saya, bukan pemuda Parti Keadilan atau Pakatan Harapan. Tak. Yang buat report ni tuan-tuan, lembaga jemaah diraja. Jemaah diraja Selangor. Dia yang buat laporan. Bila kena panggil tuan-tuan, dia tanya pula. Kalau panggil, kena tangkap. Saya tak mau pi. Bila dia cakap tak mau pi, tu yang pukul 3 pagi kena kutip. Kena kutip pukul 3 pagi, kena tahan 5 jam. Dia punya Rio satu kampung, macam kena tahan 5 tahun. Tuan-tuan, 5 jam je, 8 pagi daripada pukul 3 kena tangkap. Pukul 8 pagi dah kena bawa pergi ke mahkamah. Kata teror sangat. Macam P. Ramli kata, macam something kampung dusun. Baru kena 5 jam tuan-tuan. Allahuakbar. Rupa-rupanya macam P. Ramli cakap, something tak kucing tuan-tuan. Kita ingat teror sangat. Jadi dah kena. Saya nak beritahu dengan saudara, itu sebabnya tuan-tuan. 12 hari bulan 8 ini, satu agenda yang paling penting untuk rakyat di negeri Kedah. Sebab apa penting? Sebab tuan-tuan tak boleh simpan menteri besar yang perangai macam ni. Tak boleh. Saya tahu orang muda suka kalau watak macam menteri besar macam ni, Hemoy. Okey. Hemoy itu tak salah. Tetapi bila dah jadi menteri besar tu, jagalah bahasa. Betul tak betul tuan-tuan? Kalau tak boleh jaga bahasa sesama insan ni, kurang-kurang jagalah bahasa dengan kebawah duli tuanku. Saudara, saya rasa hari ini kebawah duli tuanku Sultan Kedah pun, kalau boleh tak nak Sanusi ni menjadi menteri besar lagi. Buat malu je tuan-tuan. Sebab dia kena menghadap. Sekali-sekala kena jumpa dengan majlis raja-raja. Betul tak? Bila dia pergi jumpa majlis raja-raja, baginda tuanku nak bawa siapa? Nak bawa Sanusi. Bila dia datang, bersembang dengan tuanku Sultan Selangor, macam mana rupa Sultan Selangor bila nampak Sanusi sebelah dia? Pening tak pening tuan-tuan? Pening saudara. Itu sebab orang Kedah fikir baik-baik. Kita bukan nak pilih menteri besar yang boleh timbang bola. Dia bangga sekali. Dia keluar gambar dia, boleh timbang bola. Kita bukan nak pilih menteri besar yang body dia sasa cantik. Cantiklah tu. Saya tengok ratu cantik yang pondan ni pun, dia ada sarung baju yang jalan. Tapi ratu cantik yang nama Sanusi ni, dia tak pakai baju. Dia tak pakai baju. Dan dia bukan buat show ni dekat apa dipanggil tu, catwalk ni tempat. Tidak. Dekat padang bola ni tuan-tuan, beribu orang tengok ni. Time tu dia tanggal baju dia. Kita tanggal baju ni saudara. Kalau nak pergi ke tepi pantai ke, boleh maaf lagi lah ustaz. Itu pun takkanlah naik presiden PAS tak faham aurat kita di antara pusat hingga ke lutut. Tapi saya tengok antara dia dengan abang Au tu,
Abang Au tu lagi berbudi bahasa. Dia pakai baju, cuma jarang. Dia langsung tak pakai. Tuan-tuan, kita bukan nak pilih pemain bola macam Badrul Bhatia ni, tuan-tuan. Kita nak pilih orang yang boleh memerintah kerajaan negeri. Kita dah bagi peluang dia 3 tahun. Apa dia buat, tuan-tuan? Masalah air pun tak settle. Betul tak, tuan? Sedangkan di negeri ini, tuan-tuan, kita ada nadir bumi. Tahu nadir bumi? Tuan-tuan tahu tak apa tu nadir bumi? Yang diorang duk kata Refonusi. Tahu tak? REE, Rare Earth Element. Rare Earth Element ni ialah nadir bumi. Tuan-tuan, kita sebelum ni tak tahulah mana dia dapat duit makan mewah. Saya tahulah sebabnya kawan saya dekat restoran Samudra di Kampung Baru tu, dia cakap, "Datuk, saya heran lah Datuk kalau makan sini makan hitam ikan patin." Ikan patin, saya kalau makan ikan patin, kita makan yang RM13 ikan patin. Dia kata, "Mesti besar kedah ni kalau makan ikan patin, ikan kerai kat sini, bil tak ada kurang RM1,000 ni." Dia duk cerita ni, dia ni, anak orang miskin. Eh tuan-tuan, saya nak tanya dengan Ustaz Kamal lah. Kalau kita anak orang miskin, kalau makan ni ada sisa ni tuan-tuan, kita pun rasa tak sampai hati sebab kita dah biasa miskin. Betul tak? Kalau betul lah Sanusi ni orang miskin, tuan-tuan, inilah orang miskin yang tak pernah sedar diri. Dia duduk kutuk Datuk Seri Anwar sebab Datuk Seri Anwar lahir-lahir, bapa dia ahli parlimen, setiausaha parlimen. Betul. Tapi saya nak beritahu, walaupun Datuk Seri Anwar ni, saudara, bapa dia setiausaha parlimen, mak dia ketua wanita UMNO, memang mungkin dia tak pernah rasa macam saya rasa. Makan nasi campur dengan minyak sapi, campur dengan garam. Tuan-tuan nak telan setengah, saya masih kecil-kecil nak telan. Susah. Bukan senang. Kalau ada telur dengan kicap tu, alhamdulillah lah. Kan? Tapi setidak-tidaknya, Datuk Seri Anwar ni dia menjiwai, dia prihatin terhadap orang miskin. Kita tengok tuan-tuan hari ni dia umum apa. Subsidi beras. Subsidi beras ni tuan-tuan, dah 25 tahun tak naik-naik. 25 tahun dulu RM360. Sekarang lepas 25 tahun tuan-tuan, dinaikkan kepada RM500. Ni ada pesawat padi depan saya ni. Ada kan? Termasuk yang ni. Itu sebab badan dia tak besar-besar tuan-tuan. Dia banting sawah padi je. Saya nak beritahu tuan-tuan, kali terakhir 25 tahun dulu, siapa yang naikkan ketika itu? Anwar Ibrahim juga tuan-tuan. Masa tu dia Menteri Kewangan. Dato' Najib ada juga jasa kepada pesawat padi. Apa dia bagi tuan-tuan? Dia bagi kepada penoreh getah. Penoreh getah datang jumpa dia. Dia bagi penoreh getah, dia kata bulan 11, bulan 12, bulan 1, Datuk Seri, kami tak boleh pergi toreh getah. Hujan, musim tengkujuh. Datuk Najib kata, tak apa, kita bagi bantuan musim tengkujuh. Berapa dia bagi? 200. RM600. Datang Datuk Seri Anwar, dia up lagi 200. 800. Ada penoreh getah depan saya? Ada, semua penoreh getah. Betul tak? Pesawat padi. Datuk Seri Najib, dia kata, ni orang yang tanam pokok getah ni dapat juga 200-200. Habis kami ni, bila kami tanam padi sementara menunggu hasil tuayan ni, kami nak makan apa Datuk Seri Najib? Datuk Seri Najib pun bagi bantuan kepada pesawat padi. 200. Ingat lagi? Takut ada orang lupa tuan-tuan. Itu sebab orang sayang dengan Datuk Najib walaupun dia dah duduk dalam penjara. Dia difitnah macam-macam oleh Mahathir Mohamad. Orang yang sama yang memfitnah Datuk Seri Anwar Ibrahim dulu. Hari ni Datuk Seri Anwar dah duduk dalam penjara. Orang masih sayang dia. Betul tak, tuan-tuan? Sebab orang tak lupa jasa dia. Saya nak beritahu dengan saudara, hari ni walaupun orang cakap macam-macam, Sanusi cakap, Anwar tak pernah rasa susah.
setidak-tidaknya hari ini nasib pekebun kecil terbina. Nasib peneroka Felda. Felda. Felda ni tuan-tuan bergelap berpuluh tahun. Baru-baru ni saya ikut Datuk Seri Anwar pergi ke Felda apa nama Raja Alias. Dia umumkan Felda. Setiap Felda ni kan orang nak sakit bawah pinggang nak keluar hemodialisis susah kan. Setiap Felda dapat satu pusat hemodialisis. Cuci bawah pinggang. Kemudian Felda bergelap ni tuan-tuan, dia luluskan 2,886 tak silap saya. Tiang lampu terang benderang Felda setiap tahun dapat 550 juta ringgit untuk buat benda ni. Dan dia buat macam-macam. Dia buat jalan baru dekat Jempol, dipanggil Lebu Raya Madani. Dia luluskan satu, insya-Allah lepas ni akan ada Felda, Felda Madani tuan-tuan. Macam-macam dia bantu. Maknanya tuan-tuan, walaupun seseorang itu bukan datang daripada keluarga susah, dia juga boleh berjiwa rakyat. Ini lebih baik daripada orang tu datang daripada keluarga susah tapi tak merasai, tidak menjiwai kesusahan rakyat yang lain. Melantak pun sampai bil ribu ringgit. Apa kejadah ni? Saya heran juga macam mana boleh kaya macam ni. Okey, mana jaga dia? Ha, sekarang Saifuddin Nasution dah dedahkan. Rupa-rupanya yang pergi mencuri REE ni, Nadir Bumi ni, orang ni dia yang bawa masuk. Kerja dengan MBI ataupun Menteri Besar Incorporated. Nama dia Mr. Su. Tuan-tuan, saya nak beritahu saudara, macam mana boleh terbongkar cerita ni? Ditakdirkan Allah Ta'ala tuan-tuan, dia kerja mencuri Nadir Bumi ni dah lebih setahun dah berlaku. Dah lebih setahun berlaku. Cuma baru ni kantoi. Sebab apa kantoi? Sebab salah satu daripada lori yang bawa Nadir Bumi, yang curi Nadir Bumi ni, accident. Tuan-tuan, bila accident ni tuan-tuan, baru kita tahu satu lori tu nilai dia 3.5 juta ringgit. Nadir Bumi yang dia bawa. Tuan-tuan, Nadir Bumi ni saudara, rare earth ni, yang belum diproses ni. 1 kilogram tuan-tuan, 7,000 ringgit. 1 kilogram. Dalam lori yang pertama tu, saudara, lori pertama tu 185 kamping. Kan? Selepas tu, yang kena tangkap 300 lebih. 367. Saya nak beritahu tuan-tuan, 185 kampit ni, satu kampit ada lebih kurang 15.7 kilogram. Satu lori 3.5 juta. Kalau satu hari dia orang curi 10 lori cukup tuan-tuan, dia ada 35 juta. 35 juta satu hari. Kali 365 hari tuan-tuan, berapa bilion? 12.77 bilion ringgit. Tuan-tuan, negeri Kedah ni bukan besar mana tuan-tuan. Dengan modal tuan-tuan 12,777 juta hasil Nadir Bumi ni tuan-tuan, boleh selesai tak masalah terusan apa semua yang Datuk Seri Anwar baru selesaikan? Dah lama patut boleh selesai. Bukan setakat masalah air. Betul tak betul tuan-tuan? Assalamualaikum. Senyap je ni, dengar ke ataupun dengar eh? Ha. Saya nak beritahu tuan-tuan, lebih daripada mampu. Tapi masalah PAS ni, penyakit dia, dia tak tahu urus mengikut urutan keutamaan. Dalam ceramah ni dia cerita tentang bab fiqh al-aulawiyah. Fiqh keutamaan. Tapi dia tak tahu beza. Contoh negeri Kelantan. Kelantan ni 33 tahun dia perintah, masalah air tak selesai. Betul tak betul? Zaman BN dulu, Kedah pun kita pernah perintah. Tapi tak dengar lagi zaman Tok Dek ni, masalah air Kedah ni teruk. Kan? Sekarang ni baru teruk. Sebab menyakit tuan-tuan. Kedua, apa masalah negeri Kelantan? Tu sebab saya ceramah, saya akan beritahu, kita jangan Kelantankan negeri Selangor. Negeri Selangor ni saya nak beritahu saudara, dia
menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi ni, KDIK negara ni, dia sumbang 25.5%. 1/4 pendapatan negara ni datang dari negeri Selangor. Hari ini MB Selangor, tuan-tuan, walaupun dia bagi banyak bantuan kepada rakyat, dia boleh simpan 3.7 bilion simpanan dia. Punya banyak. Tapi saya nak beritahu, negeri Kedah lagi kaya rupanya. Sebab ada REE. Tapi malangnya, tuan-tuan, kita letak orang yang bukan ahlinya menjadi kerajaan. Apa jadi? Saya ambil contoh, tuan-tuan. Bila nak bayar gaji kaki tangan awam di Kelantan ni, dia kena pinjam daripada kerajaan pusat. Bila dapat pinjaman kerajaan pusat, patut duit ini, saudara, dia gunakan untuk bayar gaji kaki tangan awam saja. Betul tak? Tapi tuan-tuan, bila dapat duit daripada pusat ni, keutamaan dia tukar Mercedes-Benz dulu. Cuba tuan-tuan bayang, hari ni Ni Amar punya kempen, tahu Ni Amar ni Timbalan Menteri Besar PAS Kelantan, dia kata, bagi kami lagi satu penggal, InsyaAllah kami akan kayakan rakyat negeri Kelantan. Macam mana cara dia? Orang tanya. Sekarang ni di Kedah mereka dah korek ri. Selepas ini kita korek ri. Ingat semua tempat ada ri. Kita akan korek ri di negeri Kelantan, tuan-tuan. Kalau ada ri di negeri Kelantan, time rakyat punya masalah air pun tak settle, dia boleh bagi RM50,000. Baru-baru ni hari raya, dia bagi RM10,000 kepada setiap board of director syarikat air Kelantan. Hari ni kita tanya, kalau PAS perintah balik, macam mana nak selesaikan masalah air di Kelantan? Tak susah, dia kata. Kita akan buat jenama semula syarikat air Kelantan. Tuan-tuan tahu tak apa maksud jenama semula ni? Tukar nama je, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau tukar nama tapi body consort yang sama jadi kerajaan, boleh selesai tak masalah air? Tak boleh, tuan-tuan. So, saudara, kalau Kelantan ada REE, lepas ni dia orang tak pakai Mercedes dah. Duk pakai Rolls-Royce. Pergi kerja pakai Rolls-Royce, tuan-tuan. Itu sebab saya nak beritahu dengan saudara. Di mana saja PAS ada, masalah air ada. Di mana saja PAS ada, masalah tanah digondolkan untuk balak ada. Betul tak betul? Sebelum Sanusi benarkan puak-puak yang mencuri REE ni, dia luluskan apa dulu? Dia luluskan balak dulu, tuan-tuan. Betul tak? Kalau balak tu tak dipotong, boleh tak dia orang buat pencarian REE? Tak boleh. So, saudara, saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Yang kena tangkap ni, bila satu lori terbalik, okay, accident, nilai dalam lori tu pun 3.5 juta. Tuan-tuan tahu tak berapa dia sama? Dia tak tunggu, dia tak bagi alam sekitar ataupun kerajaan pusat saman. Dia tak bagi. Dia kata kalau bagi kerajaan pusat saman, RM500,000 tu akan pergi kat kerajaan pusat. Maka dia kata menteri besar incorporated ni disaman oleh kerajaan negeri. Kerajaan negeri yang saman. Berapa nilai saman? RM500,000. Orang kalau tangkap rasuah, terima rasuah 1 juta. Dia punya gandaan 3 kali ganda. Betul tak betul? Ini tuan-tuan, 1/7 daripada nilai yang kantoi 3.5 juta. RM500,000 je tuan-tuan. Sedangkan 1 tahun yang dah dibawa keluar ni tuan-tuan, nilai dia kalau betul lah 1 tahun. 1 tahun anggaran dia 12,777 juta. Memang betul orang Kedah boleh jadi kaya raya tuan-tuan. Memang. 12.77 bilion, 12,777 juta ringgit. Kalau satu hari dia curi 10 lori tuan-tuan, selama 365 hari. Saudara, itu sebabnya penting kita tengok. Bila dia dapat negeri Kedah, balak dah disapu, dia sapu pula ri. Kita tengok pula negeri Terengganu. Terengganu pun lebih kurang sama. Masalah Terengganu, balak tak berapa ada lagi. Dulu ada balak. Apa yang dia buat? Dia keluarkan pasir. Dia keluarkan apa ni, iron ore. Apa lagi dia keluarkan, tuan-tuan? Dah,
Semua hutan dah tak boleh nak digondolkan. Dah dibuatnya kuari dan sebagainya. Last kali saudara, tanah di bandar. Bila Haji Hadi ambil alih kerajaan negeri pada tahun 1999, ada satu tanah di tengah-tengah bandar Terengganu ni cukup cantik, strategik. Tanah ni tuan-tuan, nilai dia 29.3 juta ringgit. Haji Hadi luluskan, jual dekat siapa? Jual dekat koperasi Insaf PAS punya, tuan-tuan, dengan harga RM550,000. Lepas tu orang Terengganu ni, dia sekejap sini, sekejap sana. Lepas tu dia bagi kepada kerajaan BN. BN ambil alih. BN rasa, tanah ni tak boleh ni. Kan? Kita kena ambil balik. Maka BN pun beli balik daripada koperasi Insaf PAS ni. Berapa harga kita bayar tuan-tuan? 6.7 juta ringgit. Dia beli 5.5, dia nak jual dengan kita. Dia nak jual dengan kerajaan ni 6.7 juta ringgit. Atas angin PAS koperasi Insaf ni dapat sesedara 6 juta lebih. Kemudian kita ingat dah selesai kat macam tu. Tiba-tiba tukar, PAS menang balik. Bila PAS menang balik tuan-tuan, tanah yang sama ni, Menteri Besar Baru ni. Kenal tak Menteri Besar Baru ni? Orang Kedah ni kenal tak Menteri Besar Terengganu? Siapa nama dia? Ha? Samsuri. Kalau Samsuri ni orang tak berapa kenal. Tapi kalau cakap Samsuri Auckland, kenal? Kenal tak? Tuan-tuan tahu apa cerita Auckland ni? Hari ni, bukan COVID, banjir. Negeri Terengganu baru-baru ni banjir, betul tak tahu? Bila banjir, dia pergilah melawat ke pusat macam ni. Pusat apa dipanggil? PPS, Pusat Penempatan Banjir Sementara. Dia tengok rakyat dia semua dah masuk. Air dah masuk dalam ni tuan-tuan. Tapi tiket kereta bang dah beli. Betul tak? Ini kira-kira geng takut bini tuan-tuan. Bila tiket kapal terbang dah beli, dah janji dengan bini nak honeymoon dekat Auckland, New Zealand. Suka tak suka kena pergi juga. Itu kita boleh maaf lah. Bukan semua orang tak takut bini. Kita faham sangat. Pergi tak apa, tak ada masalah. Tapi sampai di Auckland, saya mengikuti benda ni, saya teliti. Sampai di Auckland tuan-tuan, Samsuri ni dimaklumkan oleh pegawai dia, Datuk Seri dah ada yang mati pula. Kalau kita seorang menteri besar yang bertanggungjawab, kalau PAS meletakkan kepentingan rakyat mengatasi kepentingan peribadi. Time tu juga dia ambil tiket flight, dia balik pergi tengok rakyat dia yang mati. Betul tak tu tuan-tuan? Tapi tuan-tuan, saya tunggu-tunggu sampai 7 hari. Tak balik-balik. Tak balik-balik. Syok dekat Auckland. Auckland memang cantik tuan-tuan. Pemandangan indah. Kan? Bini pun ada sebelah. Macam mana tak indah? Kan? Lebih kurang dalam 7 hari tuan-tuan, dia pulang balik kereta dia. Dia pakai kereta macam SUV besar tu. Fortuner ke apalah. Kan? Dia pulang balik. Saya cakap, Samsuri nak balik ni. Kita ingat dia nak balik. Rupanya, dia pulang Fortuner ni tuan-tuan. Dia tempah Porsche Macan. Dia pakai Porsche Macan. Kereta sewa kat sana. Pakai Porsche Macan. Toyota agaknya tak sedap agaknya. Pakai Porsche Macan. Sampai hari ke-11 tuan-tuan. Satu hari pun dia tak potong percutian dia. Ini, Menteri Besar. Kalau lepas ni, orang Terengganu masih undi lagi Samsuri ni, saya punya nasihat kepada rakyat negeri Terengganu, on the way daripada balik pusat pembuangan undi, singgah 7-Eleven, cari racun tikus, telan 2 biji. Betul? Betul tuan-tuan? Sebab saya tak boleh break, tak boleh nak hadam. Macam mana macam ni punya manusia pun kena bagi jadi kerajaan lagi. Saudara, itu baru satu tanah. Tanah yang tadi Haji Hadi jual, datang Samsuri ni tuan-tuan, dia jual tanah yang sama kepada Khairul Nisa
sebuah NGO yang mana bini dia tu menjadi pengerusi. Masuk mesyuarat Esko, Sanusi, suami kepada bini dia, meluluskan siapa komiti ni? Isteri-isteri Esko tu, ha, dialah yang jadi komiti Khairunisa. Tuan-tuan, kita ingat dia jual lagi mahal. Sebab harga dah naik dah, 29.3 juta ringgit. Dia jual lagi murah, tuan-tuan. Dia jual dengan harga 500 ribu ringgit. Tuan-tuan, kalau lepas ni kita tukar kerajaan Terengganu, PAS tak ada duit, Khairunisa ni boleh jual tanah ni dengan harga 29.3 juta ringgit. Dia untung atas angin, tuan-tuan. Atas angin dia untung, saudara, 60 kali ganda. Hampir 60 kali ganda. Jadi saya nak beritahu dengan saudara, masa ada tinggal 5 minit. Di mana PAS memerintah negeri tu, negeri tu akan dikelantankan, tuan-tuan. Kedah dah nampaklah tanda nak Kelantan ni, Kedah ni. Air dah tak ada. Tanah dah botak. Kecurian adik bumi dah berlaku. Terengganu, tanah tengah bandar. Yang tadi baru cerita satu keping tanah. Lepas tu ada tanah nilai 11.84 juta. Dia jual pula kepada koperasi Khidmat. Kohidmat. Pemimpin PAS punya juga. Kemudian dia jual satu lagi tapak pasar malam. Yang tadi tu tapak pasar malam. 11.84 juta. Kemudian dia jual satu lagi tanah, tuan-tuan. 70 ekar. Tuan-tuan rasa dia jual berapa? Nilai pasaran tanah tu 14 juta ringgit. Dia jual dengan harga 70 ribu ringgit. Bukan 70 juta. Satu ekar, 1 ribu ringgit. Saya nak tanya dengan orang-orang sini. Ada tak tanah, tuan-tuan? Tanah sawah ke tanah apa ke? Yang nak jual dengan saya 1 ribu ringgit satu ekar. Malam ni saya beli. Ada? Ada tak ada? Mana nak dapat dah kat sini orang, saya tanya dengan orang, semua 100 ribu ringgit. Betul tak? Betul, tuan-tuan? 100 ribu ringgit satu ekar. Itu sebelum Anwar Ibrahim bagi subsidi daripada 360 naik 500. Naik 500, lagilah mahal tanah bendang ni. Betul tak? Betul, tuan-tuan? Jadi saudara, tolonglah. 12 hari bulan ni penting. Kita nak pilih, bukan kita nak pilih ustaz. Kalau tuan-tuan nak pilih ustaz, sebelum pilih Ustaz PAS, saya akan suruh tuan-tuan pilih Ustaz Kamal dulu. Ha? Ini lagi mulik, tuan-tuan. Lagi betul. Jalannya lurus. Pilih Ustaz Kamal dulu. Ha. Ustaz belah sana belum tahu lagi, tuan-tuan. Bini orang dengan bini dia pun, dia tak boleh beza. Antaranya calon DUN ke masing. Sekarang dah disiasat oleh pihak polis kerana memikat isteri orang. Bukan setakat memikat, dah terlanjur. Dah lah terlanjur. Dia bawa orang ni pergi nikah. Lepas nikah dia tinggalkan macam tu je. Cerai talak tiga. Saya nak beritahu tuan-tuan, kita bukan nak pilih pemain bola sepak. Kita nak pilih wakil rakyat yang boleh turun padang bantu rakyat. Bukan wakil rakyat turun padang main bola, tuan-tuan. Kalau itu, tuan-tuan pilihlah Badrul Bahtiar. Kan? Ha. Bila tanya dengan dia apa manifesto dia, dia kata, pilihlah dulu, undi saya dulu. Bila dah undi saya, insyaAllah saya beritahu apa manifesto. Manifesto tu apa pun dia tak faham. Saudara, manifesto tu janji kita kepada rakyat. Kalau aku menang, ini aku akan buat. Jadi rakyat fikir, masuk akal ke janji ni? Bolehkah kita terima? Eh? Kalau dia janji, saya akan buat shopping complex di tengah-tengah bendang. Tuan-tuan percaya? Itu dia, tuan-tuan. Kita nak pilih menteri besar, pertama sekali dia punya tingkah laku tu kenalah macam rupa menteri besar. Saya kalau besok lusa tiba-tiba Allah Ta'ala takdirkan saya jadi menteri besar, mulut saya tak adalah longkang sangat. Betul tak betul? Dan menteri besar. Betul tak? Kenalah sopan santun. Betul tak tuan-tuan? Dan kedua, kita kena tak cari orang yang boleh takbir negeri kita. Kita hari ini di dalam kerajaan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan, kita ada tokoh kita. Hari ini yang nak pilih ni, tuan-tuan, silap-silap dia pun boleh jadi menteri besar. Betul tak betul? Mahfuz Omar pun boleh jadi menteri besar. Betul tak betul? Kita ada ramai, termasuk yang lawan calon dia dekat Jeneri, lawan Sanusi pun. Datuk MK. Ha.
Boleh tahan juga tuan-tuan. Boleh juga. Jadi, mesti besar. Jadi, jangan bimbang saudara. 12 hari bulan ni yang paling penting sekali tuan-tuan, kalih bagi sama. Sebab apa? Kalau kalih bagi sama, kerajaan negeri diperintah oleh kerajaan perpaduan, sama macam kerajaan pusat tuan-tuan. InsyaAllah saudara. Peruntukan untuk tuan-tuan pun sampai cantik. Kalau tuan-tuan ada masalah, Menteri Besar pergi jumpa dengan Perdana Menteri. InsyaAllah Perdana Menteri boleh tolong bagi selesai. Kita tengok Menteri Besar Kelantan, walaupun bukan dengan kita, tapi Perdana Menteri sambut dia dengan baik. Dia minta baik-baik, tolonglah selesaikan masalah air Kelantan. Datuk Seri Anwar Ibrahim luluskan 1.7 bilion. 1,700 juta ringgit. Padahal orang-orang sana duk baki hamun dia, tuan-tuan. Betul tak? Ini bezanya tuan-tuan. Pendekatan Islam yang sebenar dengan pendekatan kapal selam. Tak sama tuan-tuan. Jadi itu je yang saya nak sampaikan. Masa saya dah tamat. Kita kena hormati pihak keselamatan. Dia dah bagi masa yang cukup untuk saya. Saya minta satu, bulatkan tekad, kuatkan semangat. Pagi-pagi 12 hari bulan 8 ini, pastikan isteri kita, suami kita, ibu bapa kita, anak-anak kita, jiran tetangga kita, jiran-jiran dan kawan-kawan jiran kita, sanak saudara kita, semua pangkah Barisan Nasional atau Pakatan Harapan saja. Boleh? Boleh. Betul boleh? Boleh. Kalau boleh, kerja saya selesai. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.